Dua bulan lagi nak puasa, biasa kita baca Quran 30 juzuk. Kalau tidak mampu baca Quran 30 juzuk, dekat pada ibu bapa kita telah mati. Soalannya boleh tak tidak kita upah orang lain yang baca Quran itu dekat pada ibu bapa kita? Adakah orang menerima upah baca Quran 30 juzuk itu dekat pada si mati, dapat pahala atau upah, atau mendapat pahala dan upah? Mohon penjelasan. Jika orang itu baca dengan tak upah, maka jumhur ulama mengatakan boleh. Ini pandangan jumhur ulama. Ha. Kalau dengan berupah, jumhur ulama melarang. Tapi ada sebahagian fuqaha membenarkan. Ha, jadi benda ni khilafiyah. Faham? Ha. Jadi sebaik-baiknya kita keluar pada khilaf. Al-khuruju minal khilaf mustahab. Sebaiknya keluar daripada khilaf. Nah, iaitu kita anak diri yang baca. Tidak ada ulama mensyaratkan baca Quran untuk dihadiah kepada ibu bapa 30 juzuk. Kata Imam Syafi'i, ikra'u minal Quran matayassara minhu. Membaca dah daripada Quran, apa yang mudah baca? Mudah baca selah-selah. Mampu baca dua lah. Merasa nak baca khatam. Faham lagi? Tidak ada ketetapan 30 juzuk, 40 juzuk, 50 juzuk. Soalan seterusnya.